Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua trader-trader. So hari ni, topik hari ni adalah kenapa kita perlu terlibat dalam market. So kalau kenapa kita perlu terlibat dalam market, ada banyak reason lah. So antaranya kalau untuk short term trading, contohnya macam swing trading ataupun day trading, kita boleh generate income. Maksudnya kita punya, kita dah ada kerja, okay, tak kisahlah kerja apa-apa sekalipun, tapi dalam masa yang sama bila kita trading ni, dalam masa yang sama kita dapat generate income. So itu untuk short term trading. Tapi untuk mid to long term trading pula, kita boleh accumulate wealth. Accumulate wealth, so maksudnya dari segi, maksudnya kita boleh generate kekayaan kita. Kalau dulu kita invest RM2,000 ataupun RM3,000, mungkin dalam 10 tahun lagi boleh jadi RM30,000. Benda tu tak mustahil kalau dalam stock market. Sebab contoh kalau kita tengok company-company yang memang growth stock kan, macam Apple, Nvidia, Facebook. So company-company macam ni memang dalam masa 10 tahun tu pun dia boleh pergi sampai beribu-ribu persen kan. So benda tu memang tak mustahil dalam saham. So seterusnya, bila kita terlibat ni pun, ada juga yang macam berminat untuk meneruskan kerjaya sebagai fund manager ke, boleh ambil lesen, ada serta-serta modul kena ambil. So kita boleh manage duit orang. So bila kita manage based on performance kita, kita dapat kita punya commission lah. So bila kita dah involve dalam market ni, okay, kita kena tahu apa yang kita nak capai. Tak kisahlah 10 tahun ke 20 tahun, yang penting kita kena set goals. Kita kena tahu yang bila kita trade ataupun invest, kita kena ada goals. Setiap orang goals dia lain-lain. So kita kena tahu lah. Ada orang mungkin nak beli rumah, ada orang mungkin nak belanja parents, ada orang mungkin nak pergi haji, ada orang mungkin dia nak achieve 1 million, dia nak achieve financial freedom. So benda tu based on kita punya masing-masing punya cita rasa lah. So kita kena ada short term goals, okay, kita ada kena short term goals, kita kena ada long term goals, dan juga goals kita tu perlu spesifik. Aku nak capai aku punya amount ni sekian-sekian-sekian ni pada tahun bila. So goals ni, kita tips nak set goals, kita jangan takut nak set goals tu besar. Kalau macam kita tengok sebelum ni, CEO iFlix kan, Patrick Grove, dia set goals untuk company dia grow 1 billion. Tapi walaupun ramai dalam team dia macam doubtful dengan dia, tapi kalau kita dapat achieve 50% daripada goals yang kita set pun, dah actually sangat sangat bagus lah. So dia dapat achieve 500 million, instead of dia dia set goal yang kecil, so dia punya nanti akan dapat lagi kecil lah. So jangan takut untuk set goals besar. Selagi kita usaha dengan kita ada keinginan untuk belajar, insyaAllah benda tu memang boleh buat lah. So kita set goals, contoh kita set nak ada 3 million, kita dah dapat 500 ribu pun dah very very good lah. So boleh gunakan compound interest calculator untuk buat trading projection. Yang ni boleh tengok apps easy calculator. So kat situ ada compounding interest calculator. So boleh tengok lah macam mana, just kira. So benda ni basic math je. Kadang-kadang macam orang macam, ish, besarlah 1 million kan, 2 million kan. Tapi kalau kita kira based on trading projection tu, dapat 5%, 6% sebulan pun dah quite good dah. Tapi kena tahu lah macam mana nak achieve. So tak boleh overtrade, benda-benda macam tu lah. Kena jaga risk management semua. Okay, next seterusnya, kenapa kita kelebihan bila kita terlibat dalam market ni, bila kita ada skill trading, kita boleh generate capital. So mungkin mula-mula start, ramai orang start small, everyone start small kan, ada yang start RM3,000, ada yang start RM2,000. So setiap orang start small tapi boleh generate capital, ada yang dah sampai RM200,000, RM300,000. So dalam masa yang sama boleh generate additional income. So kita kerja, tak kisah kita kerja apa-apa sekalipun, cikgu ke, kita kerja kerajaan ke, kerja swasta ke, kita tahu market ni, bila kita involve dalam market, kelebihan dia kita boleh generate additional income. So tips nak kaya, mesti kita kena ada multiple source of income lah.
Even kalau retirement ataupun unit trust pun diorang invest dalam stocks, EPF ataupun any unit trust company pun diorang invest dalam stocks. So kita ambil sebagai salah satu, sebab sekarang semua dah senang access, semua dah senang belajar. So kita ambil sebagai salah satu peluang atau opportunity sekarang, zaman internet dan macam-macam knowledge kita boleh dapat. So kita belajar untuk manage duit kita sendiri. So kita lebih appreciate dia punya proses dari segi rule management, money management, risk management. So kita belajar banyak benda. Kita belajar sabar. So benda tu memang penting lah dalam segi aspek kehidupan kita juga. So boleh gunakan rule of 72. Rule of 72 ni maksudnya macam mana kita nak doublekan duit kita dalam masa dalam masa beberapa tahun lah. So kalau EPF ataupun any investment boleh bagi 5%, so double dia boleh bagi double untuk kita doublekan duit dia, doublekan duit kita. Contoh macam kita masuk 4,000, kita nak doublekan 8,000, so dia ambil masa 15 tahun. Contoh pengiraan dia 72 bagi dengan rate of return yang kita ada. So kalau macam ni kita agak-agak dalam 15 tahun. So 15 tahun lah untuk dia doublekan dia punya capital. Okay. So kita kena tahu, walaupun memang lah kalau nak compare tu tak macam tak logik lah nak compare apa low risk investment dengan stocks kan. So ini sebagai salah satu kita punya diversify lah. Kita diversify kita punya portfolio. Yang penting bila kita dah start ada income, kita dah ada stable, so kita kena start build portfolio kita. Kita simpan kat gold, ada gold sikit, property sikit, commodity sikit. So kita ada kat saham sikit, ada dekat saving juga. So kita kena ada diversification lah. So yang penting, tapi kalau mula-mula start ni, saya sarankan untuk kita lebih kepada concentrated lah, kepada yang masih kurang capital. Lebih bagus untuk kita concentrated daripada kita diversify. So tak kisah profession apa pun, macam kalau kita tengok negara-negara maju, macam saya travel sebelum ni, banyak kebanyakan negara maju. Contoh macam kawan saya cerita pun, dekat Australia orang-orang biasa pun, even orang-orang kerja cleaner pun, dia orang trade. So kita kena jadikan, untuk macam kita nak capai ke negara maju tu, kita pastikan trading ni jadikan sebagai bukannya benda pelik macam ish gila lah trade saham lah, kaya lah kau. Kita kena pastikan benda ni sebagai lifestyle. Benda ni macam biasa, macam trade ni macam biasa, macam lifestyle. So siapa-siapa pun tak kisah profession apa, selagi dia ada account CDS, so dia boleh trade, dia boleh invest. So boleh mula dengan start. Kita start dengan small je. So everyone pun boleh start dengan small. Kalau sebelum ni ada satu kisah, dia ni driver courier UPS yang macam apa, macam JNT tu kan. Dia ada, saya tak ingat dalam buku mana, sebabkan dia invest dalam trade, dia trade dalam stock market, so dia buat millionaire. Kerja dia driver saja. So kita kena tahu lah, gaji kita dapat tu kita dah simpan dalam emergency fund. So kita ambil portion sikit untuk kita grow lah. So dalam trade ni kita tahu kita boleh grow kita punya capital. So itu adalah salah satu sebab kenapa kita kena involve dalam market. So kalau kita willing untuk kerja, sebab sebelum ni kita boleh kerja 5-6 tahun, kita boleh belajar daripada darjah 1 daripada tadika, belajar boleh 10-20 tahun, takkanlah tak kita dalam market setahun 2 tahun dah nak give up. So tak boleh lah. So kalau any skill pun, kita tahu any skill ni kita boleh learn selagi kita ada curiosity, kita ada niat untuk belajar, kita berfikir secara long term, and then kita konsisten trade, walaupun ada loss kita still consistent. Percayalah dalam 4-5 tahun mesti akan mahir. So kita kena tahu, kalau kita tak buat apa-apa investment, kita akan bekerja sehingga kita tua lah. So kalau boleh kita nak bersara tu, kita nak bersara awal, mungkin umur 40-45 kita dah boleh bersara. So kita dah boleh spend time dengan family, kita boleh travel.
So macam kita tahu pun, kalau kita tua, even kita ada banyak duit sekalipun, kita dah umur 50-60, kita ada banyak duit sekalipun, kita tak boleh nak enjoy life sebab kita punya kesihatan tu dah terhad. So kita kalau boleh, kita nak achieve financial freedom tu awal lah, so that kita boleh, kita boleh enjoy life, kita boleh banyak ada spend time masa dengan family. So benda-benda macam tu lah. Okay, itu saja untuk perkongsian hari ini. Sekian saja daripada saya. Thank you so much. Assalamualaikum.